Oh. Ah, hai duduk sini yang. Oh. Hari macam kena mau dia gambar. Benda hari di sini. Dah isat. Tengah ambil. Oh, awas ting. Tarik. Mari. Dia ambil gambar dia orang kaki orang badi lagi. Oboh. Macam ceroboh kapal. Oh. Tak kasi sisa laporlah ni. Makasih. Kan nasi lemak simple ah. Ah ni pengasah sisa. Oh tua. Oh. Che. Malam ni berapa dapurlah ni? Malam dapur. Oh. Balik apa? Mabuk ni mabuk dah apa? Tarik. Che. Ho. Fu. Bapu ha. Ah, my God.